Polis Kedah bersedia mengemukakan Syur kepada kerajaan negeri bagi mempertimbangkan pembentukan akta menghalang penanaman ketum di negeri itu. Ketua Polis Negeri Kedah, Datuk Hasanuddin Hasan berkata, langkah itu akan memudahkan proses penguasaan kerana Akta Racun 1952 hanya terpakai jika ketum diproses dan disalahguna. Sebab sekarang ni pun, ialah pihak PDRM sebagai penguasa undang-undang, kalau benda ni masih lagi berlaku, kan, tangkapan, tak akan berakhir. Sebab pokok boleh tanam, kan. Dan kita tak boleh jaga satu kebun tu lebih kurang 100 hektar lebih dah sekarang ni. Kita tak boleh jaga sepenuhnya. Kita banyak lagi kerja nak tengok. Jadi benda tu boleh ambil. Dan kita macam kejar apa? Kan, takkan berakhir benda ni. Tambah Datuk Hasanuddin, perbincangan akan diadakan bersama pihak yang berkepentingan bagi memudah cara proses penguasaan yang lebih menyeluruh. Beliau berkata demikian selepas menghadiri program Town Hall Kempen Kesedaran Bahaya Ketum di Ibu Pejabat Polis Kontijen Kedah di Alustar. Sebelum ini, Menteri Dalam Negeri Datuk Seri Hamzah Zainuddin memaklumkan bahawa cadangan pindaan Akta Racun 1952 ditangguhkan bagi memberikan ruang penubuhan dua jawatan kuasa teknikal. Penangguhan itu dibuat bagi membolehkan undang-undang berkaitan penanaman tumbuhan psikoaktif termasuk ketum dapat diperketatkan.